mẹ của nó mong lúc đó nghỉ rồi nè lúc đó nó đứng trong ngồi lên mẹ khách làm gì đâu. Hello meow, meow nggak sih di puja lagi. Anak mau bido ama pudna lawan ni. Aku yozi puja nggak sih buat mazani ko like from mata tuh meow. Bayi ni aku ina lupi ni aku indo zane. Mata ni kira di tiang ya tiang asu nak bani ni dom cat tau bani. Aiy di loer ya, mui di loer senari. Kuire video tu same ngam naba nggak sih video se ama same aja ina tau lo bani. Ado mui loer senari aja yang halak ya ko mui loer senari ya bapak hozi. Aja roga hulur gitu, kamera itu pun. Aduh, mau lu senai sih yang halak ya ko? Kiri, kiri, kiri. Tanggal tu, tanggal pagi ni nak kapi sih. Aduh, na bacaan kiri ni. Minta nak kalau utara nasak tu, una ba? Tanggal tu apa? Eh, kita jadi apa? Oni tiang ye kah jantung, jeong, jeong, jeong. Wah. Ni lagi terus jengke? Ada apa tu? Jangan tahu bani tiang ya bani. Sina, Sina kena mali jeng mama lekai hero ni Sina. Tahu bi kira, hi ini teruk dana. Hi, hi guys, welcome to my channel. Mui kira macam lu sen bang amre, isu ni mui ngai bukan ni sok. Nalor ya, kau ni je, kau kira ni lagi dia apa? Masak tu ni, ipa ipa jadi mana susah tu kira ni macam. Wah ni, lu sen lu ni. Kau yang mungkin tahu sih kena baga sana baga mai mai pangkau itu lu senari aku yang upah mungkin yang lagi. Hai. Kali no. Kau mungkin upah lagi. Kali no apa mana kiri sejauh. Mama itu muka kiri kiri kapsen. Oh ni kira jangan lu selo apa. Yang ini aku yang nak lebih lu senangai pada ini luar ini jadinya lebih awal deh. Usaha nama orang sam ne. Sanu thado bangam dia ini sabu kali kita hanya dia, aduh mayam, eh ni sam semai pun masa ini honda paksa dapat do, komen dah happy lo mayam. Duga mayam, eh ni si balik je paksa dapat ye yangu, aku ina lupa duga ni, ha lupa lagi link ni apa ko, yang paksa bani ko mayam. Si ni ina lupa duga ni apa ko. Aduh, mana yang orang sari kiri sih? Aduh, mana ujian kiri? Kiri baru loi nene, ujian loi sari. Aduh, ibai nene ujian thok teror bani. Kamu itu ujian, ini macam mana ujian? Haja bani. Mian, ini ngasih dress ini ya. Pandi kira fal le. Saka noi bersih kan? Selalu. Kebal loh dek, kena. Masanya cukup ini kiri sih, asyik kebal ini apa nak tahu sih. Aku yang ishoy jangan macam tu sih. Lao terus lao. Ada mian masa jangan ke lao, lagi ina lupa sih. Mani budai jangan wana tungai ni, puja lagi dah waktu. Oh lao, oh lao, oh lao, sih di pasar itu nak siapa? Mana yang jah eh? Tuh le, lama tak jumpa ni. Kau ni ke, kau hom ni jatuh sih lah. Lai korang macam tu, ini kerana ditiangnya dah kau jeli je. Pasal tu aja orang ni masih. Tengok ni wahai, aman tengok ni hari udah nanang tu. Ika aja deh, anu lagi pagi. Yang mika sesak ujian ningter bado. Kamu jadi sih dia dah. Lah kiri ni aman aku. Kau ni je lah kiri, bawa kau dah inu kau ni bawa pangkai dah kiri bu. Kiri di kiri ni lagi bado. Amau di kiri amri bawa mai mai sih tu. Aijalan metu. Aijalan metu. Aijalan metu. Ayo juga tuh mida na, sahaja kiri benupi muzak tu asini. Sekarang luaraga ni ya, tasian tanah orang orang kamu hanna tasian tu jumla thilamaga. Kamu layu hui macam hui macam topuk thorak na, hui punam macik na dana. Mas jam teng lebo. Mas, koi hujik ta. Pantai dia ulai ya. Ada ngai sih. Ini tak ni. Ayah sih na tanah dapat deh mah di sana kerana ni aku lagi kerana lagi jauh orang na mah sih pantau bi kurang loh ya ramai, kau di kurang mau deh pantau bi ka, hey, kami lagi dom lagi bakal lagi, mah tak sih tanah pada aku kawai ni sah sih, pantau bi ki maya kat tu aku nangau deh, macam bi, kaya jalur no.
ไม่ได้ดุงคนจะได้กินผู้ชายคุยชิโก้เฮงผู้หญิงนี่ได้หายกูรอ ไอ้เล่ร้อยก็ยังมองกันนั่งดมจุงไว้บ้างไอ้หมาเนี่ยพี่กลางไอ้ไปเช้ายังทันได้เจอเลยไอ้คนไอ้จ้าก็อยากเลยนะไก่ไอ้มาสไปกินนี่มีเงินเยอะเนี่ยคนเดียวมีเงินเยอะมาลินี่เอาเงินตัวเดียวมาลินี่เฟรชสุดทุกเลยไอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วดินโนบายมาเก็บตัวเดียวไอ้นี่มาลังอีสิมาแล้วเจ๊เล่นเล่นเล่นแต่เช่นตานารูป ไม่เห็นเครื่องเลยนะขนาดได้มาเลยก่อนไอ้กี่แม่ได้ตาเราไปได้ไม่เอ็กซ์เองเลยก็ไอ้นะคนที่ว่ากี่ปีจานนี่เฟ่ไม่ใช่ปะไม่ใช่ปีนี้มีก็แม่ไม่ได้มาที่ปะไอ้ตันเลี้ย ไอ้มามีเด้อชีดีก็ไม่ต้องนี่มีจิ้งจับปลาไม่ทำใช่จิ้งโอ้ยเนี่ยทุเรศก็จะจับปลาปุ่นมาลอยเนี่ยมาทำมันจะเป็นนั่งอยู่นั่งเบียดเด็กกับผมยังที่เอ้ยเต้เอ้ มีแกมติลลี่เจียงบ่มีปัจจัยอันติลล์มีเฮ่ชิดีมีแกมติลล์เนี่ยทำมาจ้ามันนับกันยากรู้ไปจ้าข้าวข้าวข้าวจ้ามันนับกันยากรู้ร้านนี้มีทำบ่ได้ ตัวอะไรอย่างตัดเลยใช่ไหมยาเด็บอ่ะ
ไปซาซาวรอจะหันเนี่ยยําพาเวปะโกราปะโกราทงบะยูเตลาทงบะหวายทงบะซาโรบินี่เนี่ยลุยคุซะเลยปะทะเลองค์กิยําพาเวไลปะซะเสียหิมะกิมะปานตะกิลากะสมัยนั้นไลปะซาซาวฟังเจบายเสียทุกทีมาที่งายใจเราใจอีรําเดลาคุเสียชาละสุชานะมะยามมะยามมะคุยอยู่จิกตะไลครอมลอยนะจ้าลอยนะหะเลไล
lagi cak susah deh, do, yang tu hau deh, lagi hujan loh ini hari eh tiang tu korang tiangnya, atau orang matang dah baca baca mana video dah muka tiang nara semiam, awak sih kau yang di video sih loh sih lagi, kau, wah suah mana loh deh, bye bye.